siapa pun mau nak masak menu simple. Kita nak masak babi sup terong asam ataupun terong dayak. Kita nak tumis bawang yang ditumbuk tadi, bawang putih, bawang merah, halia, serai. Yang ini simple je, masakan kampung. Okay. Sekarang kita nak tumis daging babi kita tadi. Lepas ni kita nak masukkan air. Kemudian kita masukkan terong asam. Masuk air. Kita nak masukkan terus masukkan terus terong asam untuk dayak kita. Bau dia cukup harum. Kita nak tambah sedikit lagi air. Bagi dia masak. Bagi dia cepat masak. Okay. Air dia dah mengurang. Dia punya sup tu dah sedikit kering, mengering. Boleh masukkan garam. Ya. Kita tambah sedikit kuah. Garam dan serbuk rasa ataupun aji lemak. Bau dia sedap cak ya. Saya nak cuba dulu pasal ni. Cukup rasa. Sup babi kita ni dah masak lah. Dia punya terong tu dah lembut dah. Dah boleh tutup lah guys. Sup babi terong asam kita dah masak guys. Menu simple. Masakan kampung. Kita punya daging babi masak terong asam dah siap. Dadah. Okay guys. Jangan lupa
subscribe channel Dapur Kumang, like dan komen. Bye.